Ustaz, saya ni berniat nak tarik ramai orang bukit Islam masuk Islam kerana saya ada banyak kawan bukit Islam. Tapi dalam hati saya adalah lagi perasaan cinta pada dunia. Mohon Ustaz nasihat. Gini, masalah kita nak kebaikan niat orang Islam, orang bukit Islam masuk Islam tu niat molek dah. Dakwahlah. Kita gunalah apa cara kita sekalipun masalah kita cinta kepada dunia tu suku pasal tu masalah kita. Jangan kata apabila kita orang jahat kita tak mampu nak buat kebaikan. Saya seorang yang jahat tapi saya tak mampu nak dakwah orang. Dak jangan nak gitu. Saya tidak layak nak mengajak orang kepada kebaikan. Jangan buat lagu tu. Kita jahat sekalipun dalam kitab fiqh kata wajib atas orang yang berzina melarang orang berzina di sebelah dia. Dia tengah berzina. Siap tu web ada. Jangan nak berzina berdosa. Faham berzina tu? Memanglah hamba berzina juga. Tapi hamba wajib kena tegur tu demo. Ha sama tegurlah. Hamba pun tengah berzina juga tapi berdosa juga demo. Ha bari tegurlah aku tu. Jangan kata hamba malas tegur sebab hamba juga buat dosa yang sama. Dak wajib kena tegur. Kalau dia tak tegur, dosa dua. Dosa berzina, dosa tak tegur ke buat perbuatan jahat. Kita masih nak kepada dunia. Kita masih buat maksiat. Jangan malu kita nak menegur orang untuk jadi baik. Sekalipun saya kita kaki maksiat juga. Kalau orang fikir saya ni kaki maksiat, saya tak boleh tegur, nescaya manusia tak boleh nak tegur orang. Semua ada masalah dia, semua ada kesalahan dia. Sekalipun zahir nampak bersih, ada maksiat batin pula. Ada maksiat riak, wujud, takabur, macam-macam.